Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera auda. Bersama saya Hani Yusof dalam rancangan i info di mana kita akan membicarakan mengenai dengan isu semasa dan kita juga akan berjumpa bersama dengan individu-individu yang mahir dalam bidang kerjaya yang mereka ceburi. Untuk episod pada kali ini saya pasti ramai peminat-peminat sukan tanah air amat teruja kerana itulah bidang kerjaya yang akan kita bawakan pada hari ini. Bidang sukan itu sebagai seorang atlet. Auda semestinya untuk menjadi seorang atlet yang berjaya, bukannya mudah, memerlukan beberapa persiapan, perancangan dan juga latihan yang sistematik dan juga konsisten. Kita akan mengetahui lebih lanjut mengenainya bersama dengan tetamu kita pada hari ini, seorang atlet sukan wushu bersama Awang Muhammad Sufi Syairan bin Roslan. Assalamualaikum Sufi. Waalaikumsalam Hanif. Selamat datang ke Rancangan AINFO. Terima kasih. Terima kasih. Ha, baik, mungkin boleh diceritakan terlebih dahulu sebagai permulaan. Sejak okay. bila mula berkecimpung di dalam bidang sukan wushu ini? Um, kalau saya sendiri uh, bermula pada sukan wushu ini, kalau lebih detailnya 2007 pada bulan Disember, so, dari sana um, bermulalah perjalanan jadi atlet uh, ushua tu. Yeah, bulan tujuh 2007 bulan Disember. 2007 Mungkin, bulan Disember. Yeah. Mungkin yes. kerana cuti sekolah masa itu. Angam. <laughs> ah, ha. Mungkin cuti boleh ceritakan masa itu umur berapa dan bagaimana mula timbul minat. Okay, um, masa tu, um, it was December. Tadi Disember. Yeah. Okay, Disember uh, 2007. Ia ya, bulan 12 itu biasalah, kerana akan dibuat. So ceritanya pada masa itu disebabkan, tidak um, akan dibuat. So and kebetulan juga, um, what we do masa itu terjumpa kami terjumpa. Okay, just to clarify, saya sendiri um, ada adibra beradik um, ushu juga, Muhammad Adi Salihin dan Muhammad Adi Shreani, Muhammad Safi Shafiran juga. Kami empat orang. We kami empat orang adik-beradik family ushu. So pada masa itu kami terjumpa coach kami, yeah. uh, coach uh, Li Hui, coach Li Hui, dan dari sana kami macam, because kami uh, dari rumah sudah memang minat pasal wushu ini. Yeah. Kalau dulu wushu maksudnya wushu ni kung fu, yeah. uh, kung fu. So dalam cerita-cerita kung fu ni kan, you know macam Jet Li, Jackie Chan, uh, Bruce Lee, so the, you know, the fighting scene atau itu it makes us Hmm. Um, so terjumpa coach ni ia pun masa terjumpa ni mendemo demo dia membuat anu dia so kami pun okey why not cuba yeah uh, just uh, cuba uh, we should. and then once we get there so it started as a hobby kami just as a hobby lah Hmm. then slowly slowly alhamdulillah kami pun seorang-seorang dilantik menjadi um, telah terpilih menjadi atlet negara untuk uh, menyumbangkan kepada negara mm. untuk uh, membanggakan uh, biasa orang tua mengharumkan nama negara dan yang penting ada ting yeah for after selepas lima tahun sepuluh tahun it's not just untuk hobi now it's become apa orang uh, tanggungjawab yeah. uh, kami mau contribute untuk negara kami mau sumbangkan untuk negara catelah ceritanya jadi bermula dari uh, umur dalam sekitar sembilan ke... yes yeah, sembilan tahun uh -huh. uh, dalam sembilan tahun <laughs> Sembilan ke sepuluh tahun. Selepas lima tahun berlatih uh, dalam sukan wushu ini, barulah uh, ikut bertanding. Yes. Ha, mungkin boleh diceritakan pengalaman pertama ikut bertanding. Jadi mungkin lima hmm. belas tahun kalau tidak silap. Uh, pengalaman pertama, uh, jawab saya ingat tidak. <laughs> mungkin di dalam negara kan? Terlebih dahulu. Indah. Indah juga. Indah juga. It was pertandingan pertama di Miri. Miri, Sarawak uh, I was still masih lagi damage ni kali. Yang dilawan lawan ni semua tinggi-tinggi. <laughs> anu kuat-kuat. <laughs> so masih lagi damage. It was our uh, my first exposure. Yeah. Exposure untuk mendapat pengalaman lah. I think tema tu pun masih lagi macam antah ah, dia tu. Because we start somewhere. Yeah. Setiap orang semua tadi bermula dari ses, uh, dari something. So dari sana uh, berlawan kemiri kemiri 2010 kalau saya nesilap lah 2010 kalah lah mm. <laughs> kalah kalah itu normal kalah so kalah so nothing nothing It's just nervous um, kurang pengalaman kes baru kan kurang pengalaman kurang exposure kurang latihan yang dilawan yang sudah bertahun-tahun berlawan no, training yeah. yang sudah yang datang sana kalah so itu I think that's my very Uh, first ex anulah apa tu pengalaman pengalaman ah ha, pengalaman, pengalaman tak berlawan ikut pertandingan mula-mula ha, so, jadi hobi mula-mula melihat cerita hmm. dengan abang-abang uh, dengan adik-beradik adik dengan adik-beradik <laughs> uh, melihat cerita jet Li, melihat uh, segala uh, kung fu dan juga startnya hmm. satu minat menjadi sesuatu yang sekarang menjadi kerjaya. Ha, jadi mungkin boleh diceritakan dari pengalaman pertama sehinggalah menjadi wakil negara Brunei Darussalam ke sukan si dan juga pertandingan-pertandingan hmm. yang lain. Mungkin boleh diceritakan uh, pengalamannya. Pengalaman menjadi atlet memang susah, terutama lagi kalau kita ni um, di negara Brunei Darussalam disebabkan, tani tahu uh, atlet Belumlah sesuatu yang carrier Kenapa saya bercakap carrier? Tani belum ada ekosistem yang kuat sukan yang kuat Ekosistem dari segi kalau Tani lihat Malaysia, Indonesia mana-mana negeri yang atlet-atlet berjaya ada sponsor ada yang sponsor government support apa Alhamdulillah Tani negara Brunei Darussalam Uh, atlet uh, Sebagai on behalf atlet Kami bersyukur Kami bersyukur Memang kerajaan Ada membantu Kerajaan memang support kami berhabis But back to um, Apa yang Hani tanyakan tadi Macam manakah perjalanan Memang bukan sanang Saya ingat saya dulu Dari damit uh, Dari damit When I was small Pagi sekolah Patang sekolah satu malam training. Hari-hari. Hari-hari. Isnin -hari. sampai Sabtu. Ahad nada. Kecuali kalau ada berlawan, Ahad pun training. Hari-hari. Hmm. hari Hari-hari. Coach hari -hari. akan cakap. Hari-hari, hari. Mesti training hari-hari. Mesti training hari. Dulu dah faham. Dulu kalau tani kan fikir. Um, masa muda tu. I mean masa zaman kanak-kanak. Kanak-kanak. Ta. Tani kan mau enjoy saja. Yeah. Tani dah faham. But ikut saja ikut training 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 I think pengalaman yang paling banyak jadi atlet ini banyak pengorbanan lah banyak orang yang indah tahu pengorbanan jadi atlet tu banyak hmm. not, just untuk sukan usia kah untuk saya sendiri kah saya tahu banyak rakan-rakan yang di luar sana rakan-rakan uh, atlet pengorbanan sebagai atlet itu banyak hmm. Jadi, apakah antara pengorbanan tersebut mungkin dari segi masa, tenaga, hmm. mungkin boleh juga diceritakan uh, perbezaan uh, apabila uh, Sufi ber, bersama dengan rakan-rakan yang lain yang bukan hmm. atlet, mungkin hmm. ada perbezaan di sana. Um, kalau kan bercakap pasal pengorbanan itu, yes, memang masalah uh, masa sebab uh, kalau apa tu namanya, nada masa enjoy itu masa enjoy tu nada. So macam uh, datang training, balik training. Dari menang, dari sekolah rendah, sekolah menengah, uh, sixth form sampai university. nada tu balik kelas training. Ya. Yeah. Kelas training. Nada masa hangout. mungkin perbezaannya sama kalau kawan-kawan yang lain yang bukan atlet mungkin um, uh, anda tahulah tapi kalau atlet kami banyak ke training, tapi yeah. kalau um, yang yang kawan-kawan yang, orang ada masa lebih yang dapat orang gunakan mungkin dari segi berbisnes ke ka, apa ka, macam tu ke But it all semuanya terpulang kepada individu itu sendiri, pak. How how sejauh mana orang mau sesuatu tu. Sebabkan kalau saya sendiri dan saya percaya juga rakan-rakan uh, yang lain dalam bidang sukan. Kenapa orang sanggup masih lagi berkorban masa, tenaga, kadang-kadang wang ringgit juga just to spend, to contribute to the country atau kenapa? Because this is the passion. Yeah. Ini adalah semangat orang. This is the passion that kami mau nama uh, harumkan nama negara. Kami mau bendera negara tu yang arah apa nama itu? Kalau panji panji. Ah uh, panji panji itu ba. Yeah. Ya. Lagi lagi nice, Alhamdulillah, recently, um, last year kali kalau kalau saya ni selepas, tadi mendap dapat mendengar setelah beberapa tahun dapat mendengar lagu kebangsaan negara Brunei Darussalam di Sea Games. Yeah. Sea Games. Jadi -game. sesuatu yang membanggakan. Uh -huh. Yeah. Just to berdiri saja, dengar saya lagu, tadi sebagai atlet indah banyak. Atu sudah tu kebanggaannya. Oh, anilah yang ku buat selama ni. Ya. Untuk negara. Dengar lagu tu. Okey. This is it. But cuma itulah. Bagaimana pengalaman Sufi berlawan dengan atlet-atlet uh, dari uh, dari negara lain dan juga bersama dengan penonton-penonton yang ramai disaksikan hmm. di seluruh dunia. Uh, dan bagaimana betul ia punya perasaan dan juga pengalamannya? Uh, kalau perasaan ini, uh, nervous lah. Yeah. nervous uh, sebelum masuk ataupun selepas. Even sebelum kan berlayar atau yeah. kan bertulak ke negara uh, berlawan atau nervous itu memang ada. Semua atlet memang akan ada uh, perasaan rasa nervous itu. Apatah lagi dilihat dengan um, ribu ribu penonton catu ribu banyak banyak kajar kajarnya orang catu <laughs> masuk ke dalam memang kajar kajar. Yeah. But as an athlete sebagai atlet kami sudah dilatih kami memang sudah di train mentally physically not to nervous so we know the the moment kami datang ke sana Nervous satu normal, tapi we know the reason. Kenapa kami datang? Yeah. Kami datang untuk mengharumkan nama negara. Jadi yeah. so, akan perasaan anda tu akan hilang, mm. hilang. Karena okay, so we focus. Okay, kami datang kami akan buat yang terbaik dan akan yang terbaik atasnya. Yeah. Hmm, Mungkin Julie boleh dikongsikan antara pengalaman-pengalaman manis selama berkecimpung di dalam bidang sebagai atlet usia ini. Mm. Kalau pengalaman manis, kalau yang jujurnya, sioknya belayar lah. <laughs> Okey, antara-antara uh, antara pengalaman okay. dan juga negara-negara uh, yang pernah dikunjungi. Um, negara yang paling jauh yang pernah dikunjungi, Turki. Ah, bila Turki. tu? Um, 2014 kali di Istanbul, hmm. Istanbul. Romantik lah tempat tu. It was nice. Um, selain itu, I think perkara-perkara um, manis satu is tadi dapat berjumpa kawan-kawan uh, luar negeri, get to network get to see people, get to exposure. You know, um, sebagai atlet um, yang saya sendiri sebenarnya sangat passion bukan saja usyu tapi berharap tinggi untuk macam mana akan memajukan sukan itu. Yeah. So with this exposure ni is very good untuk dapat apa tu? Ah oh, negara lain buat macam ni rupanya. Mm -hmm. But kenapa tadi tak dapat buat? Negara sini buat macam mana? Kenapa tadi nak buat? And then to understand semua ni, kenapa kenapa mungkin apa yang orang sudah buat di sana mungkin dapat di observe dan di implement kemari di Brunei. Maybe not today, maybe not this year, M mungkin belum masa terdekat ni yeah. But uh, saya sendiri percaya Brunei akan ke sana. But actionnya perlulah hari ini. Contoh, hmm. Uh, semua atlet, setiap atlet like uh, um, semua atlet tu memainkan peranan apa um, the moment you step outside Brunei tu kalau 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 saya sendiri tu tu negara tu di sini satu tu di hati eh contoh di hati bawa tak sana buat yang terbaik because you represent the country you are the image of the country you will be the next image the role model akan jadi role model untuk generasi seterusnya. Okey, uh, selain uh, saya um, aktif dalam bidang wushu, saya juga aktif dalam bidang fitness. Uh, fitness. Saya sendiri ada um, fitness yang saya telah buat pada tahun 2020 sampai hari ini. So this is what I do. As you can see, um, yang bis kita nampak di belakang saya um, on a real time yang orang buat masa ni exercise. So this is um, what I do, which is part of my passion. Salah satu passion yang saya ada itu sukan. I am very passionate about sport. So dari passion saya sendiri tu saya um, buatlah menjadi sesuatu yang ingin um, membalas, you know, um, untuk community So that's it, um, one of my vision. Salah satu impian saya itu membuat satu community, community sehat di mana passion itu boleh di convert apa tu dijadikan passion um, untuk di share. Okay, sebabkan fitness ini uh, bernama Elite Alpha Fitness. Uh, kalau habis kita akan join boleh, kalau silakan join. Dan juga salah satu visi saya uh, untuk Elite Alpha Fitness ini ialah untuk membuat satu community yang kuat, dan juga memberi inspirasi. So inspirasi, uh, inspirasi tu saya percaya bukan saja dari segi patriotik untuk negara ka, apakah, tapi saya juga percaya inspirasi tu boleh kepada setiap individu. Contohnya ke arah hidup sehat. Saya tadi tahu hidup arah sehat ini bukan sesuatu yang mudah. Pasal uh, I believe it is always a challenging. That's why we create a community ini to help everyone to be part of the community and to you know to inspire each either individual, individual and as well as the community as the public to be more um, apa tu ke arah hidup sehat. So that's um, one of my vision. Bagi yang belum lagi mengetahui, tadi um, Sofi ada, Sufie ada mengongsikan Antara objektif Sufi juga adalah untuk memperkenalkan sukan wushu ini kepada mereka yang mungkin belum lagi mengenali. Ha, jadi hmm. mungkin boleh dikongsikan apa sebenarnya keistimewaan dan juga perbezaan sukan wushu apabila dibandingkan dengan seni bela diri yang lain. Kalau hmm, hmm, hmm. wushu, um, kalau kan cakap sebenarnya yang ada karate, uh, silat, taekwondo, dan Hmm, uh, seni bela diri. yang yang minta, yang, minta. Uh, yang, banyak banyak tu ha? um, lah. Apa ha? biasanya banyak yang cakap pelang ah. Tapi kalau kan cakap dari segi teknikalnya, wushu ni dari segi modernnya kami banyak macam gimnastik juga. Ya. Yeah. So untuk kan introduce lah juga wushu ada dua uh, secara teorinya lah untuk berlawan kami ada dua satu yang apa ni yang macam sparring Uh, satu lagi yang bunga, yang bunga lah. Uh, kalau saya sendiri yang bunga, bukan yang separing. Mm -hmm. <laughs> Sebab kalau training yang sparring memang double hard work lagi. Mm. Kalau kami berbezakan, uh, kalau dari segi ushu yang bunga ni, kami banyak melompat. Uh, jumping, too much jumping. Uh, terlalu banyak lah. Backflip, ada yang pusing, uh, dia juga takkan dapat explain tu lah, cuman lah. <laughs> Kan dibuat di sini. Mungkin dapat. dapat, di demo di tempat lain. <laughs> kalau sini, tidak dapat. So, ada lompat-lompat lah. Yang penting banyak lompat-lompat. Um, and for Ushu, selalunya, we do it fast. Speed. Yeah. Yeah, speed, power, strength. Sekejap. Okay, kalau saya disilap, kalau sukan-sukan yang lain, untuk demonya saja, kadang-kadang lebih dari 2 minit, 3 minit, 4 minit. Just for one um, perlawanan. Yeah. That kalau wushu, at most is one minute. Seminit, seminit setengah. That's how short it is your chance. Yeah. Kalau kan dia cakap, yeah, that's one minute, satu minit setengah itu tersejak wushu. Uh, mm -hmm. um, jadi pergerakan itu haruslah tepat uh, seperti apa yang mm, telah pun mm, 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 dirancangkan. Mm. Ha. kalau wushu uh, dari segi bunganya dan wushu dari segi sparring itu adalah um, Salah satu juga uh, mm, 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 mm. bidang wushu. Ha, jadi ada dua. Sebenarnya. Ada dua, ha. ada dua. Jadi apa yang menariknya juga, mungkin boleh dikatakan wushu ini adalah kungfu campur gimnastik, betul? Uh, <laughs> Atau tidak? Uh, Persamaannya. Kalau mungkin ia disebabkan jadi moden kan nanti, mm. um, kungfu ini banyak. Kalau kungfu, wushu kungfu sama, wushu mm -hmm. kungfu sama. Kung fu nama lama, Ushu nama baru. Kung fu tu ia banyak cabangnya. Uh, yeah. ia, tajuan, ya, macam belajar tujuan ya. Banyak cabangnya. Ya, uh, macam-macamlah cabangnya. Tapi ia dimodernkan jadi nama Ushu untuk dispesifikkan saja ada beberapa kategori saja yang boleh di dijadikan uh, untuk dipertandingkan. Ya. Yeah. So, uh, and then kalau standard ada tiga kategori saja yang dipertandingkan. Tai Chi, uh, Tai Chi. Ini namanya lah, nama yeah, Tai Chi, nama, -nama. Nan Chuan, uh, dan Chang Chuan. Yeah. Uh, tiga ni yang dipertandingkan lah. hmm, jadi itu sebenarnya uh, wushu ini adalah salah satu branch uh, daripada uh, kung fu sebenarnya uh, ada banyak jenis uh, banyak. seni, yes, yes, yes. Uh, itulah yang menariknya baik, untuk uh, penutup kita ni untuk hari ini, mungkin boleh dikongsikan antara nasihat dan kata-kata motivasi bagi mereka yang ingin menceburi diri dalam bidang sukan I think advice-nya um, sukan kalau sekiranya abis kita lah uh, minat sukan atau mana mana sukan sekalipun dan ingin banar uh, banar banar lah sudah tahu banar banar just go for it do your best keep on training I know um, it's gonna be very hard ia akan susah proses mana mana pun untuk berjaya memang akan susah dan termasuklah apa lagi uh, sukan sukan ini bukan saja mentally, physically, um, tubuh ngalih otak ngalih semua ngalih and you have to sacrifice a lot dan untuk semua pengorbanan ini insyaallah akan ada hasilnya so just start somewhere di mana sekalipun gagal bukan segala-galanya macam tu it's normal to fail Itu normal gagal sekali gagal dua kali gagal tiga kali i think yang paling gagal adalah bila you stop at all tidak mencuba langsung Just go for it Because someday One day Sukan Akan jadi something Dan saya percaya benda tu Sampai hari ini um, Sukan InsyaAllah Akan ada Jadi something So just go for it Do your best And keep on training Don't stop Sukan apa sekalipun Walaupun bukan sukan sekalipun Apa bidang sekalipun eh, This is the time for you to show Like you can do it dan yang paling penting kalau atu like tani mesti buktikan yang Brunei ini pun boleh. Kesa saya ingat pernah dulu kena cabar. Ya. Yeah. Um Brunei damit, populasi pun damit. Confirm dia pernah akan menang ke level-level macam tu. But sampai bila cuma tu. Mm. Persoalannya sampai bila? Sampai bila tani kan kena kalau lihat Facebook kah, apa kah? Tani tahu tu. Tani baca, Tani baca, Tani dengar benda tu. Tapi who's gonna do it? Siapa yang akan buat kalau bukan kita ni? So let's prove to them. Tani mesti buktikan. Yang Tani pun boleh. Tani pun boleh mendapat kedudukan yang tinggi. Sukankah, apakah bidang bisneskah, bidang yang lainkah, um, artskah? Because we have the potential, but we have to explore it. And we have to go for it, cause sampai bila. That's it. the The question is sampai bila Sampai bila? Are we tani kan tunggu sampai the next generation ka? But we do nothing. Tani cakap saja, nasehat saja. Demalu ka cah tu? So yes, just go for it. Do your best and don't stop. Yeah. Jangan berhenti. jangan berhenti teruskan membuat yang terbaik jika ada minat jangan setakat di sana saja kalau hmm. ada kegagalan namun haruslah ketani Terus mencuba, terus mencuba sehingga mencapai sesuatu yang ketani ing, ingini. Jadi apa yang penting hmm. adalah untuk ketani mengambil inisiatif sendiri. Baik, satu suntikan inspirasi pastinya bagi penonton-penonton ketani yang menonton I-Info pada hari ini. Terima kasih kita ucapkan kepada masih. Muhammad Sufi kerana sudi uh, hadir ke I-Info untuk mengongsikan pengalaman. InsyaAllah ketani akan bersuara lagi. Okay, masih. Yauda untuk mencapai sesuatu kejayaan di dalam apa jua bidang, tiada jalan pintas. Apa yang penting adalah untuk terus berusaha dan terus tekun dalam segala apa hal supaya ketani juga dapat mengharumkan nama negara dan menyumbang ke arah negara Brunei Darussalam. Insya Allah. Jadi insya Allah kita akan bertemu lagi di lain kesempatan bersama saya Hani Yusof dalam rancangan iInfo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi.